Baiklah guys, korang masih lagi bersama dengan Juju dan Yaya mengenai kampus tour kami di College Community Bentong Pahang, mengenai tajuk kita mengenai bagaimana mahu menjadikan proses pilihan raya lebih moden ataupun lebih efisien. Dan kita berkesempatan untuk interview bertemu bual terus dengan Director Undi 18 Malaysia, iaitu Encik Tarma, berkenaan dengan orang muda mengundi di talian. Hello. Hello, hai. Hello Encik Tarma. Hai. Okey, kita nak interview Encik Tarma sikit lah berkenaan dengan orang muda mengundi. Okey, first questions. Patutkah orang muda 18 tahun mengundi? Sudah tentu atas prinsip yang mudah. Setiap orang dewasa perlu mempunyai hak yang sama rata, hak dan tanggungjawab yang sama rata. So kalau kita dah menganggap umur 18 tahun secara undang-undang sebagai age of majority, di mana age of majority ini maksud dia undang-undang dan masyarakat melihat golongan ini sebagai cukup matang, cukup rasional untuk diberikan tanggungjawab. So, tanggungjawab ni antaranya adalah tanggungjawab untuk berkahwin, tanggungjawab untuk kalau anda melakukan kesalahan, anda akan dapat hukuman penuh di mahkamah. Tanggungjawab seperti boleh bekerja, boleh membayar cukai, boleh menjadi tentera yang mempertahankan negara. So kalau kita dah jadikan 18 tahun tu sebagai age of majority, maka hanya rasional kalau kita memberikan tanggungjawab dan juga hak yang sama rata, termasuk juga hak dan tanggungjawab untuk menjadi seorang pengundi dan memilih ahli politik yang akan mengubah undang-undang yang affect their life, yang related lah dengan diorang punya hidup. So dia memang masuk akal lah dan memang berpatutan. Dan untuk pengetahuan Encik Tarma, semalam kami ada bertanyakan pendapat orang muda sendiri. Wajarkah kerajaan menurunkan had umur mengundi kepada 18 tahun? Dan rata-rata dari golongan muda sendiri tidak bersetuju. Sebab mereka takut salah pemimpin lah, takut negara huru-hara lah, tak matang lah. Dan saya kira statement ni sangatlah subjektif. Encik Tarma sendiri rasa macam mana? Atau Encik rasa kita perlu ubah persepsi mereka? Saya rasa dalam mana-mana masyarakat, tapi terutamanya dalam masyarakat Malaysia, kita mempunyai satu ketakutan atau satu paranoia terhadap perubahan. Contohnya bila PRU 14 baru-baru ni, memang ramai sangat orang yang fikir, kalau kita tukar kerajaan, negara hancur, akan ada huru-hara, akan ada 13 Mei berlaku kembali, akan ada pertumpahan darah. Semua ada simptom-simptom paranoia. Tapi apa yang kita berlaku realitinya adalah negara perubahan kerajaan berlaku dengan aman. Negara sedang dapat bertukar kerajaan dengan aman, tiada perusuhan, tiada pembunuhan, semua berlaku dengan selamat. So saya rasa ada satu mentaliti dari segi rakyat Malaysia yang di mana mereka mencipta satu paranoia, padahal realiti dia berbeza. Saya rasa perkara sama adalah berkaitan dengan menurunkan hak mengundi kepada 18 tahun. Ramai yang berfikir mengundi ini satu benda yang kompleks sangat, satu benda yang tak mungkin mereka mampu buat. Tapi hakikatnya bila orang-orang yang sudah lebih dewasa, orang-orang yang 30, 40, 50 atau 60 tahun, bila mereka mengundi pun bukannya mereka ni pakar politik, bukannya mereka semua bila dah capai umur 21 tahun tiba-tiba dapat PhD dalam politik. Tak ada benda macam tu. Tak logik kalau kita tengok fikir dari segitu. So mengundi bukannya satu benda yang teramat kompleks. Dan saya rasa itulah tu antara faktor yang menyebabkan ketakutan dari segi anak-anak muda yang telah ditembual. Tapi saya bersetuju bahawa perlu ada satu kempen atau satu perubahan dari segi kita, dari segi cara kita mengajar dan memberi pendedahan kepada anak-anak muda tentang politik. Kerana kalau kita tengok dari segi cara kerajaan lama, mungkin terdapat satu hesitancy atau atau mereka mungkin tidak mahukan anak-anak muda untuk terlibat dengan aktif atau bersuara dari segi politik. Contohnya mereka menggunakan AUKU untuk menghentikan gerakan pelajar. Mereka menggunakan sistem universiti untuk menghalang pelajar dari berdebat
tentang betul. isu-isu yang mungkin dianggap sensitif atau mengancam kerajaan. Kan? So ini adalah satu budaya yang menyebabkan ramai anak muda tidak mampu berdebat, tidak mampu berfikir secara politik dalam cara yang matang. So dua perkara, kita boleh tengok dua perkara. Satu adalah fear of change atau ketakutan tentang perubahan. Kedua adalah budaya atau environment yang mungkin perlu yang boleh diperbaiki, yang boleh ditambah baik supaya anak-anak muda lebih yakin untuk bersuara, lebih mampu untuk berdebat dan melibatkan diri dalam perbincangan politik yang matang, diskusi tentang polisi dalam cara yang intelektual dan juga matang. Ya. So, jika kerajaan meluluskan hak umur mengundi kepada 18 tahun, apakah risiko yang akan berlaku? Apakah risiko yang akan berlaku? Risiko yang akan berlaku. Encik rasa risiko. akan risiko. Pada saya tak ada, macam saya cakap tadi, pada saya tak ada risiko sangat sebab hakikatnya memang umur 18 tahun masih adalah dewasa. Dan kedua, kita sudah mempunyai sistem yang mampu kira sistem pilihan raya sekarang tidak perlu berubah dengan mendadak untuk memasukkan golongan 18, 19 dan 20 tahun ni. Tak perlu berubah dengan banyak. Cuma saya kira satu perbezaan besar yang akan berlaku adalah universiti akan menjadi hub atau gedung untuk, bukan, kita tak nak cakap gedung lah, boleh cakap hub untuk berdebat, untuk macam saya cakap tadi, untuk mempunyai politik yang lebih matang. So saya rasa kita boleh kira sebagai risiko untuk kerajaan, atau saya sendiri berpendapat ini adalah sesuatu yang baik kerana kita mampu menjadikan universiti itu sebagai tempat yang di mana anak-anak muda dapat belajar dengan secara holistik. Sebab untuk menjadi insan yang cemerlang atau insan yang baik, bukan sekadar pandai belajar atau bukan sekadar pandai bersukan, kita harus mampu berfikir tentang negara dan dunia secara kritikal dan kritis dengan cara yang rasional dan bukan berdasarkan emosi. So kita hanya dapat menubuhkan atau mencipta satu generasi baru yang mampu berfikir secara kritis kalau kita memberikan kebebasan untuk berdebat dan berbincang secara matang di universiti. So saya tak pasti, mungkin berdasarkan persepsi itu mungkin menjadi risiko, tapi saya sendiri berpendapat menjadikan universiti sebagai hub politik matang adalah sesuatu yang teramat baik dan akan memberikan banyak faedah kepada negara dalam secara long term atau secara jangka masa panjang. Ya, korang dah dengar sendiri kan pendapat dari pengarah undi 18 Malaysia mengenai isu ni. So, bukan setakat tu je, kita ada lagi soalan.